Tuan tahu kan, once tuan tolong saya, you put yourself in danger as well. You know that, right? Tahu. Tuan pun tahu kan kanda van tu macam mana? Ya, Maverick tu macam mana? Tapi ni je yang saya boleh tolong untuk bantu Nona. Saya faham keadaan Nona. Saya tak nak Nona terseksa lah. Nona terseksa, kami pun rasa sakit tau. Saya sendiri tak percaya dengan Tuan Ian tu, Nona. Kalau macam tu, I'll be glad to receive your help. Okay. So, macam mana kamu nak tolong saya? Saya dah tukar baju ni. Plannya mudah. Apa? Okay. Nona Olivia menyamar sebagai Nona Katara lah. Saya ingat orang yang keluar dari kedai itu adalah Nona Katara. I'll go change my hair first. Saya kena tunggu dalam kedai, nanti David yang cari-cari saya pula. Pergi tunggu dalam kedai, nanti saya pun tukar baju. Baik. Ya tak sabar, ketinggian tak sabar. David dah tahu tu. Okay, aku nak tukar baju. This makeup tu. Olivia ready? Ya, yeah, I'm ready. Tunduk pada tu banyak-banyak tau. Okay. Mari Nona. Boleh tujuan ya. Mari, mari. Okay, I can see the bridge. Kita dah free.